Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ada laptop model uh, Acer E5474G. Laptop ni problem dia apabila kita cucuk kepada power supply. Sekarang current load, okay, saya off power supply. Saya set uh, voltage uh, 20V, current maximum 4.5A. Bila kita on power supply, current load dia akan naik kepada 0.007. 0.016 sat Yang tu dia dia macam nak charge bateri. Tapi dia tak boleh nak charge. 0.007 000, ni bateri tak boleh nak charge lah. Uh, dan ada dua sebab dia tak boleh charge bateri ni sama ada motherboard yang problem ataupun bateri tu yang kong. Tapi saya duduk syak sebab ni model lama dah. Tahun 2000 uh, 2000 manufacture dia bila? 2016. 2016 sejak lama dah juga. 2016 so bateri tu boleh kata 90% tu memang kong dah. Okay, tapi yang ni bukan masalah problem, uh, masalah utama dia masalah utama dia sekarang bila saya tekan power button tengok bacaan power supply kat atas tu bila saya tekan power button nampak current load tu dia akan naik sampai 0.1 something lepas tu dia drop balik kepada current load yang asal tadi 0.007 so sekali lagi saya tekan power button nampak dia naik tadi 0.1 sekarang uh, lepas tu uh, kali ni dia naik 0.04 Maksudnya dia ah tu 0.2 tapi dia drop boleh 0.07. Maksudnya dia cuba nak on tapi dia tak boleh nak on. Mm. Uh, dan yang ni memang masalah. Mana bot cuma dalam 3 bulan kebelakangan ni model ni saya dapat banyak biji dah. Model yang jenis-jenis macam ni uh, dia punya dia punya cover dia uh, model E5474 ni ada cover yang color kuning, ada cover yang color biru, ada cover yang color hijau. Uh, 4, 5 biji semuanya rosak prosesor. Dia pakai Core i3 ataupun ada dua spek Sama ada Core i3 ataupun Core i5 generasi ke-6. Semuanya prosesor yang mampu. Sebab apa prosesor itu mampu? Prosesor sekarang yang baru dia ada dua bahagian. Satu bahagian CPU, satu bahagian PCH. Okey, bahagian PCH tu mereka ni buat kerja haram jadah. Uh, engineer yang buat design ni memang memang celaka semua. Ni cukup geram. Memang celaka sangat-sangat. Dekat heatsink tu bahagian PCH tu dia tak bubuh besi. Kat PCH tu tak ada heatsink. Jadi aku rasa depa silap kot. Depa buat design pakai uh, a apa yang kita nak buat nak buat nak buat design uh, tu cat, auto cat kan ke, netang haram jadah apa lah kan. Solid work ke lah, apa kan. Dia dia terpotong sikit kot bahagian PCH tu. Jadi uh, besi heatsink tu tak kena kat bahagian PCH. Jadi macam mana depa nak bagi uh, heat transfer daripada PCH tu tak ada besi kepada heatsink, dia letak satu thermal pad. Dan memang tak boleh pakai. Kalau dia lama-lama kalau pakai termopak saja memang tak boleh. Sebab core i 3, core i 5 ni dia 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 uh, clock dia tinggi. Jadi dia memang dia pandai. Lah. So lama-lama dia akan mampu. So ni memang dia dah start, dah start mampu. Semua problem asal-asal dia yang tu saja. Uh, dan saya dah shock pun yang ni pun sama juga. Cuma tak apalah. Laptop yang ke-6 kita nak buka, kita nak check tengok. <laughs> Tapi aku dah rasa 99 bukan 99% tu memang processor dia mampu lah. So sebelum tu jangan lupa like dan share. Okey, buat dia saya dah siap dah buka. Sekarang ni kita pertama sekali kita nak on dulu. Kita nak cuba on on tengok sama ada dia jadi sinting yang sama ke tak. Okey, cucuk power supply on power supply 0.00. Okey, buat ni normal. Uh, kalau current load bila kita dah cabut semua hard disk, semua mak nenek semua dah cabut so current load dia akan jadi 0.001 ataupun 0.000 ok maksudnya ni ni dia ada sikit-sikit current load bukannya dia tak ada current load langsung lah so maksudnya uh, voltage 19 volt tu mesti ada dan voltage 19 volt dia mesti duduk dekat ok yang ni adalah connector charger dia masuk mosfet 1, mosfet 2 dan ni adalah current sign resistor kat sini kita akan dapat 19.92 tengok bacaan multimeter kat atas tu sebelah kiri tu 19.92 19.91 so ada voltage 19 volt sekarang saya nak cuba on power button dia duduk dekat keyboard tapi dia ada buat satu peg untuk power button <coughs> Aku sampai dah sampai dah <coughs> buat ni okey dia punya peg power button ni kat sini dia tak letak saja power button tu tapi ha uh, ni adalah SW3 ni adalah peg untuk power button dan dekat sini dia punya pin, dia mesti kena ada satu pin yang ground dan satu pin yang sambung kepada uh, voltage 3.3 volt. Okay, yang ni dapat kosong volt, yang ni adalah pin ground. Yang ni pun dia sambung sekali, ni pin ground. Jadi yang ni adalah pin 3.3 volt. Jadi macam mana nak on dia, saya akan tukar kepada diode mode. Multimeter probe kalau merah letak kat ground, saya akan short pin yang 3.3 volt ni. Sekarang letak dah on, tengok bacaan power supply. Okay, bacaan power supply tak naik. Eh, silap, silap. Okay, tak, tak mode tadi. Okay, tu dah diet mode dah. So, okay, tengok. Dia naik 0.2, lepas tu dia drop balik 0.007. Sama macam tadi juga. Ah. Ha? No, so, sekali lagi saya on, dia naik 0.16 bacaan power supply current load tu. Lepas tu dia drop balik 0.007. So, sama juga. Jadi sekarang, sekarang kita nak uh, sebelum tu saya nak check dulu short kepada ground dekat uh, main power rail lah. So saya dah sebelum yang saya dah ada ambil bacaan untuk power power rail dia punya bacaan resistance kepada ground. Jadi senang sikit nak tengok yang sebelum-sebelum ni punya Okay, 19 volt ni tak akan short. Sebab apa dia tak akan short? Sebab kita dapat voltage 19 volt. So kalau dia short kita tak ada tak dapat voltage kan. So kat 19 volt ni tak boleh short. So kat sini adalah PL 1002. Okey yang ni dapat 0.008. Okey. Ah uh, okey bacaan yang saya ambil reference sebelum ni 0.006 kita dapat 0.008 ni maksudnya okey. Kita tak mahu yang kurang. Uh, yang ni apa dia 0.5 ni memang okey ya. Eh. kita dah tengok benda apa 0.3 ni pun memang okey tak short ni dah 0.18 uh, 0 ok yang ni adalah PL1101 pl 1101 Nak saya nak tengok CL1101 Okey yang ni aku tak ada ambil bacaan dia PJ1102 Okey okay. okay PJ1102 Sama juga dia sambung kat PS1101 0.18 uh, Bot okey bacaan dia 0.14 So yang ni memang okey Dia lebih kita tak berkurang. Lebih lebih tak apa. Kita tak berkurang. PL 9006. 0.024 ni pun macam anda. 9006. Okey. Buat yang okey. Baca anda 0.017. 0 0.017. So, dapat 0.024. Jadi, okey. Yang dekat sini. 9001. PL 0.011. So, 9001. Okey, bot ni okey bacaan dia 0.0008 kita dapat. 0.0008 kita dapat. 0.0001. So, okey lah. Ya? So, sini dah. Ini pula. Yang ini adalah untuk GPU. 0.0009, 0.0009 sama. Ini power rail yang sama saja dia sambung tu. Jadi PL1202 dengan PL1303 bot ni okey saya ambil itu 0.003. So yang ni okey kita dapat 0.009. Dan yang ni kita dapat 0.038 PL602. Okey. So PL602 ni bot ni okey saya ambil bacaan dulu ni uh, 0.114. Sekarang ni kat bot ni 0.038. So yang ni rendah dan yang ni ni adalah PL602 PL602 ni adalah hmm, processor ke, aku kata dah 602 Voltage 1 Volt Always 1.0 VALWP ni adalah yang ni masuk pick up processor VALWP, ha. dia masuk mana Okey dia ada okey dia tukar jadi Satu poin kosong L W P tu dia tukar jumper PJ6011 enam satu tu jumper, so kita kena cari yang P R I M ya. Hmm, okay, so yang ni adalah Word always power rail Gate version BCC team masuk MOSFET untuk processor Ah uh, ni Ni adalah bahagian processor SKL Intel hmm. Okay Ayah <laughs> uh, kata dah. Okay, kita okay, tak apa tak apa, tak bigi sana. No? So, yang pertama tadi masalah dia yang kat sini. Ni nak kena kat sini ni. Yang ni dapat kurang. Tapi dia tak adalah kurang sangat no. Okay, PL502 ini boleh regulator RAM. Dapat 0.16. Okay, yang ni. 0.15. Okay, RAM memang banyak tu bacaan dah. Tak ada check dah. Yang ni 3.3 volt. 0.38 ok. Dan yang ni 5 volt kalau tak silap. Haa ah, ok. Yang ni pun masalah juga. Ok PJ401 yang ni memang dead shot. Nak dapat kosong pula kosong kosong kosong. Ni memang dead shot. Ok ok. So dengan harapan yang ni ni yang PL602 tadi kita dapat shot bacaan resistance dia rendah. Mungkin disebabkan oleh yang ni ni dia dead shot lah. Okey ada harapan lagi prosesor nak hidup. PJ401. Sekarang nak tengok PJ401 tu apa. PJ401 voltage regulator untuk 3 volt always. Dan dia ni main daripada IC. Ah uh, P. Dia main daripada IC mana? PU401. So kat sini mesti kena ada 3.3. Okay so kat sini kita boleh direct uh, inject voltage terus 3.3 volt saja. Sebab dia bukannya main power rail yang 19 volt. So kita boleh inject. Saya nak inject voltage kat sini. 3.3 volt. Lepas tu komponen yang short tu dia akan rasa panas. Apabila kita injak voltage, komponen yang short tu dia akan rasa panas. So, nanti boleh rasa pakai tangan lah. Okey sekarang saya sambung yang tadi yang power rail yang short tadi tu yang dekat sini tu saya sambung kepada power supply uh, positif dan negatif power supply ni kita akan sambung kepada ground mana-mana lubang skru tu adalah merupakan ground untuk board kita kat situ dan current load set current load set maximum heatsink ni buka untuk rasa processor juga senang sikit kita nak rasa dia panas ke dia tak panas? Ha ni aku kata ni. Ni tengok kat sini ni. Dia bubuh pek ni. Hang fokus kat sini kamera. Tak cepat dik silau lah. Ni ni, yang ni ni. Tiksing ni dia tak, kat tepi ni dia tak ada besi. Lepas tu dia nak ganti besi ni dia pun bubur pack. Pack ni untuk coil boleh pakai. Untuk RAM boleh pakai. Untuk processor memang tak boleh pakai. Dia pun buat kerja tak cerdik. Belajar tak habis. Tu orang kata. Belajar tak habis. Waktu lecturer dia ajar dia pun keluar kelas isap okok. Isap john. Kan. Lepas tu belajar tak habis. I pula <gulang> masuk pula Intel buat desain haram jadah nanya apa orang semua model ni memang semua macam tu Okey, so nak on power supply. Ha, tengok. Ni tinggi sangat ni. 3.3 volt. Uh, ok, saya on So, sekarang current load tu paling maksimum voltage dia drop. Jadi, 2.7. Current load tu paling maksimum 5 m. So, kita akan rasa sekarang ni uh, P sama dengan power sama dengan Uh, arus darat dengan IV arus darat dengan voltan so kita akan dapat 2.8 darat 5 kita dapat 10 uh, 10, 11, 11 watt macam tu lah. So, 11 watt ni panas. Aku tak mau duk pegang pakai tangan 11 watt. Terbakar lagi tangan aku. So, yang ni saya nak, saya nak kurangkan voltage. 2 tadi 2.6 kan. Maximum kita buat 2.0. Uh, okay, ni okay. Tak panas sangat. masa prosesor dulu apa yang panas Mendah sangat. Okay, kita tinggi sikit. 2.5 3.3 tu eh. Okey. IC tu. IC voltage regulator ni yang panas. Ataupun kapasitor. Saya rasa panas kat kawasan sini tadi. Kat kawasan IC ni. Lepas tu dia ada satu kapasitor ni. Sekarang saya nak curah alkohol. Kita nak tengok yang mana yang paling cepat pak meruap semua so, sini tu ah okey nampak dah kat sini mendidih kapasitor dia satu tengok kapasitor kat sini ni ni oh hitam dah tu Okey, ada dua kapasitor kat bawah ni. Sa sebelah kanan dengan sebelah kiri. Yang saya nampak tadi yang dia nampak mendidih kat sebelah kiri ni. Ah, Haa, nampak? Tu, mendidih tu. Kan, gelembung-gelembung tu kan? Nampak gelembung-gelembung yang keluar kat tepi kapasitor tu, tu dia <laughs> aku hal tu tengah duduk mendidih. <laughs> so, panas. So, kapasitor tu yang rosak. Prosesor? Prosesor tak panas. So, jadi kapasitor tu adalah merupakan apa dia? Sat. Awak dia tak mau pulang aku punya. Okey. Kapasitor tu duduk kat bawah sini. Oh, dia ada dekat sini bahagian sini okey yang ni ni PC40 PC407 jadi PC407 ni adalah PC407 22 mikro ni dia sambung kepada voltage power rail yang short tadi tu 3 VALWP <coughs> Yang ni PC410 PC409 PC408 PC407 22 micro Okay so sekarang saya nak cabut Dulu kapasitor ni Sebelum tukar, Kita check balik Masih ada lagi ke Tak ada short tu Short yang untuk yang 3 volt tu mungkin dah tak ada Tapi yang short yang 1 volt tadi tu yang masuk ke prosesor tadi tu. Lepas yang nak sebut. Okey. Okey, tak ada ada short dapat 0.29 ini rendah sikit sebab uh, tengah duk pandai lagi IC ni. So bila komponen-komponen bila dia pandai, bila kita ambil baca resistance kepada garang dia memang akan dapat kurang. Sebab dia tengah duk pandai, dia macam short sikit-sikit. Okey, tu nampak dia dah naik dah 0.301 tak ada dah short untuk 3 volt. Uh, Dari satu yang PL602. Jadi dapat 0. Okey, 0.036 Uh, okay. Yang ni tak berubah juga. No? 0.036. Okay. Boleh saya pun mampu ya, Pak. Okay. Tak apa, tak apa, tak apa. Sekarang saya nak tukar dulu yang 22 micro kapasitor ni. Kita tukar luar yang ni. Ada shot, tak ada short 0.29 tak ada short jadi kita nak on okay, yang PL602 tu sama ada mungkin bacaan dia rendah tak apa kita on dulu kita on dulu Saya so, angkat sini Shot Dah shot Ini sekali Ok letak dah on Tak padam 0.6 0.3 Letak dah boot dah kot ni. Okey, yang tadi tu PL tu okey tak ada masalah apa. Dia memang bacaan dia kena kena tukar untuk ambil salah. 0.38 tak boleh boot lagi. Ha, no, okay, yang ni betul dapat uh, 1.0 volt. So, negatif tu sebab probe merah ni letak dekat ground. So maksudnya dia tak lah kita dapat voltage 1.01 kan. Power rail yang 1.0 BALW tu. Okay, sekarang ni dia on lepas tu dia restart. Okay, dah. Sekarang dia sudah boot. Lampu USB ni dah menyala dia sudah boot. Hei, jeng jeng jeng. Lama dah aku tak boleh repair laptop ni banyak biji dah aku dapat. Jadi aku ambil-ambil aku tengok kat belakang laptop. Allah laptop ni aku kata. Hmm. Tapi hari ni dia ada ong juga. Okey saya nak pasang dulu. Uh, saya sebelum nak pergi test ke, ke screen. Saya nak pasang dulu. Dia punya isi ni. Lagi processor tu mampu. Lama dah tak boleh repair laptop ni. <laughs> boleh repair dah buat laptop ni kan? <laughs> Lama dah tak boleh repair laptop ni. Tapi proses dia prosesor tu pun tak lama tu. Apa saya nanti saya akan tukar. Saya akan tukar yang pad haram jadah tu. Saya akan tukar pakai copper. Copper tu aku beli dekat Shopee. Satu satu plastik tu ada 20, 20 copper, 20 ni baru 3 ringgit kut. Haram jadah dia pun kedekut tu. Dia Depa kilang kan. Depa kilang, depa berbesi tu. Kita beli sebagai pengguna 20 batang tu baru 3 ringgit. kalau kilang dia pun lagi lah murah kan tapi haram jadah tu orang kata tu orang kata pangai <laughs> pangai Yahudi <laughs> pangai Yahudi kan <laughs> pangai Yahudi ok so sekarang uh, nak kena tengok sat dia punya switch dekat keyboard connector keyboard connector dia sebab nak kena on tapi tak mau pasang keyboard dia yeah, okey kat mana? Sini, okey yang ni connector keyboard pada pin on off button pin nombor 27. So saya akan short pin nombor 27 ni. Sini 28 sini 27 okey letak dah on 0.4 0.5 tengok current load tu okey screen dah menyala dan sudah ada gambar tu dah keluar eh, so, eh dah padam dia restart sebab bateri dia restart sebab apa dia restart uh, dia nak detect di hard disk tak ada eh? no bootable device okay, siap kerja kita selesai dah kerja kita uh, tapi saya nak yang tadi tu saya nak tukar dengan copper ni ni koper ni aku beli baru berapa ringgit ni ha koper ni banyak gila beli kat Shopee <laughs> aku nak habar aku nak email Intel hangpa beli kat Shopee jelah hangpa ni kalau tak ada banyak saya hangpa beli kat Shopee dah banyak jual koper menetang ni so saya akan pasang koper ni kat tempat yang lubang tadi tu yang dia pasang thermopack tu saya akan pasang koper lepas tu kita pasang uh, kita tukar a uh, paste yang power punya not to uh, not 1 jadi sekian saja daripada saya pada kali ini jangan lupa like dan share terima kasih dan bye bye